sini betul restoran. Baru pintu mana tahu kalau saya betul restoran. Sini aja bro, soalnya sini tu belum tahu. Oh nak, dia nak pergi
Lagi-lagi. Kalau mungkin tu ada awam, alam ada yang. Kenapa ni? Awam hantar. Tak pandai buat kereta. Jauh juga ada gila. Masuk terus, keluar terus. Baru kita sampai keluar. Terus nak tukar pun train lagi satu. Oh, nanti kita tukar lain. Haa, tukar lain. Oh, tak ada ni. Kita duduk lepas sekali. Takut je. Station berikutnya.
kan cara-cara kan contoh Kira deh, gila. Lepas ni KSG. Lepas KSG tu, dia selek awal yang baru. Lepas ni.